Prihatin terhadap nasib menimpa pendatang asing tanpa izin parti dan etnik Rohingya, Jabatan Sukarelawan Malaysia, Rela Kedah, menyerahkan sumbangan RM7,500 kepada Jabatan Immigration untuk disalurkan kepada golongan berkenaan. Sumbangan diserahkan penolong Pesuruhjaya Kanan Rela Negeri, Dato' Ahmad Mansur, kepada pengarah Jabatan Immigration Negeri, Muhammad Yusri Hashim di Kementerian Dalam Negeri KDN Alor Setar Kedah. Sumbangan berupa makanan dalam tin serta barangan keperluan harian termasuk lampin pakai buang dan pakaian kanak-kanak. 1,109 imigran etnik Rohingya ditempatkan di depoh tahanan Immigration Belantik yang kini dalam proses pengusiran. Semua pelarian terbabit dilaporkan dalam keadaan baik. Kita terbuka sebenarnya dan kerjasama yang paling erat sekali yang kita lakukan ini kehormat-kehormat. Semuanya adalah sumbangan kehormat-kehormat sendiri. Tapi orang berawan, orang awam yang nak bagi sumbangan tu kita terima lah. Maksudnya kehormat di peringkat Kedah? Peringkat Kedah.